Kawan Kunsil Negeri Adun Moratuang, Dato' Idris Buang, angkat sumpah mangkuk pengawaknya disapit Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Kebaru kemari. Dato' Idris Buang nukar Dato' Gerawat Gala ke Dato' Mangku pengawaknya di Menteri Muda berupis Kepala Menteri Matau Orang Gawa Immigration Anggap Projek. Pengawak beradat angkat sumpahnya diatur bermua tuai pemegai menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud, anggau Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib berlaman besai Astana Negeri Sarawak. Pengawaknya belak di kemata Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg, anggau Bala Pemesai Kebukai.